<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين وعلى اله وصحبه wa man iktada bi hadi ila yumidin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kemudian salawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah ni kasi sekalian, kembali kita membincangkan kitab yang telah kita bincangkan pada pertemuan lepas iaitu kitab Dabi Bunnamal Karangan Syekh Muhammad Zainal Abidin ya sebuah kitab yang bermakna dalam bahasa kita dabib itu adalah langkah ataupun gerak annamal iaitu semut gerak langkah semut Tuan puan tahu gerak langkah semut apabila bergerak kita tak dengar kita tak perasan bahawa semut itu berjalan ya kadang-kadang dah ada di badan kita baru kita eh ada semut rasanya dia berjalan begitu senyap tak terasa tak perasan kita ya maka ketahuilah tuan-puan dan hadirin sekalian dabi bunamal ini langkah semut ini merupakan kiasan kepada penyakit hati yang ada pada manusia yang dinamakan dengan riak ya dia, dia sangat halus ya dia sangat ya tak terasa maka Diungkapkan oleh Rasulullah SAW. Ya, ria ini dengan syirik khafi. Dia tersembunyi. Tak terasa. Dia masuk dalam amalan kita. Dan dia makan. Dia hancurkan. Dia binasakan. Ya, sehingga amalan kita itu sia-sia. Nah, inilah Dabi Bun Namal ni. Jadi ya. nah, Dabi Bun Namal ini kiasan kepada penyakit ria yang ada dalam hati kita. Yang dia akan merosakkan amalan. Dia macam kuman, macam virus yang akan menyebabkan kita tak sedar sakit. Ya. Dia, kita tahu dia masuk dalam diri kita. Ya. Masuk dalam badan kita. Ya. Dah sakit baru kita puasan. Oleh itu, Tuan Puan dikasih sekalian, ia adalah satu penyakit. Dalam ilmu perubatan, Tuan Puan, ya, ya, menyedari kita sakit merupakan separuh sembuh. Orang cakap eh. Ha. Selamat datang kepada Kak Zawiyah. Ha. Alhamdulillah Kak Zawiyah sihat ya. Eh? Alhamdulillah. Jadi menyedari kita sakit merupakan separuh kesembuhan. Eh? Tak sedar kita sakit. Ha, ini adalah kemalangan. Numan, eh? Ha. Kemalangan. Yang mana dah parah nanti, dah teruk nanti baru dia pasal. Ya Allah eh dia dah sampai stage 4 dah kan. Baru dia tahu, ya ternyata saya sakit kiranya ya. So, saudara filah yang dikasih sekalian, maka penulis mengatakan bahawasanya menyedari diri sakit merupakan separuh kesembuhan. Ya. sedar kita ada riak. Maka untuk kita sedar kita ada riak, tuan-puan yang dikasih, ada ciri-ciri hati kita bermasalah, kenali simptom-simptomnya. Ada enam simptom bahawa orang itu terjangkit oleh penyakit riak ini. Ada enam simptom dia. Ya. Ha, sebagaimana uh, COVID-19 ni kan. Ada simptom-simptom dia. Ya. Ha, tapi ada juga COVID-19 kita tahu kan. Yang dia positif tetapi tidak menunjukkan simptom. Ha, ini bahaya ni. Ini begitu halus dia ya. Yeah. Yang ada simptom ni, eh, ini lagi senang sebenarnya nak ditackle, eh, nak diselesaikan. Boleh hantar terus, ya eh, kan? Ha, nah, so, tuan pun dikasih ini sekalian. Mengenali simptom penyakit riak ini penting. Ada enam, tuan puan. Eh. Cuba cek dalam diri kita, kalau ada simptom ini, cepat-cepatlah berubat. Eh, Cepat-cepat uh, berubat. Apakah di antara yang enam tersebut? yaitu ya eh, yang pertama tuan puan dan kasih sekalian adalah malas ya malas dan kurang semangat dalam melakukan ketaatan ya tak semangat kalau ada amal soleh yang perlu dibuat dia berat nak solat berat nak mengaji berat nak puasa sunat pun berat ya eh? ini mana ada simptom-simptom kita ada riak tersebut ini sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam surah an-nisa ayat 142 dan surah at-taubah ayat 54 yang bercerita tentang golongan munafik ya riak ini sepatutnya ada pada orang munafik saja Ya, sepatutnya lah. Tetapi dia menjangkiti orang beriman pun ada. Orang yang beriman pun terkena oleh penyakit ini. Ha, sebab halusnya, halusnya, eh, tersembunyinya kuman daripada riak ini. Sehingga tak sedar kita. So, kurang. Malas dalam melakukan ketaatan. Nah, ini, eh. ha, Jadi, ini ada simptom riak tuan puan maka perhatikan itu saya tak ingin panjang-panjang saya akan ringkaskan saja supaya tuan puan dapat banyak pada malam ini yang kedua pada tuan puan eh suka berdusta suka berbohong suka, suka berpura-pura menyebutkan sesuatu yang tidak sebenarnya ya berdusta dia ya dia sebenarnya buat seperti ini tapi dia cerita lain ya mana ini ada nilai-nilai dah boleh membawa kepada riak. Eh? Mana Rasulullah SAW pernah bersabda tu, berdusta membawa kepada banyak perkara buruk. Dan ulama' mengatakan punca perkara buruk kebanyakan adalah berasal daripada dusta, bohong. Berbohong. Maka sidik lawan kepada bohong ataupun dusta ini, ia merupakan jalan kepada kebaikan. Yahdi ilal khair Dia akan membawa kepada kebaikan Dan sedangkan Dusta ini Yahdi ilal fujur Dia akan membawa kepada keburukan Maka Ada orang yang sudah mulai mereka-reka cerita Berpura-pura Ketahuilah Ini dah ada Simptom-simptom Riak tersebut Baik Ya yeah. Kak Raimah dengan Hajar Bashah memberikan kepada kita ringkasan. Bagus ya. Terima kasih ya. Dan kemudian tuan puan kasih sekalian. Di antara simptomnya lagi adalah banyak berangan-angan, banyak bercita-cita, banyak keinginan tuan puan, kemahuan. Nak buat ini, nak buat itu tetapi sedikit berbuat, kurang bertindak. Ya, yang dia buat tak banyak. Hanya angan-angan dia banyak. Ketahuilah tuan-puan, kita disuruh untuk banyak berniat, bercita-cita baik tuan-puan. Tetapi, tanda seseorang itu beriman, dia akan usahakan, dia akan cuba cari jalan untuk melaksanakan apa yang dicita-citakan itu, apa yang diinginkan tersebut. Ya. Dia nak khatam Quran, tapi tak start-start lagi. Ya. Kalaupun start, hanya satu muka surat je. Ya. Nak pandai, mengaji, ya kan? Ha. Tak jumpa-jumpa ustaz lagi. Ha. Ustaz dah tawarkan ustaz-ustaz, ya -ustaz, kan? Nak belajar bahasa Quran, ya kan? Ha. Ingin, tapi tak start-start lagi. Tak bertindak lagi. Tak berbuat lagi. Buat. Jangan kita tunda-tunda lagi. Ya? Ha, kita kena bertindak. Jadi orang yang akan terjangkit oleh ria ini di antara simptom dia adalah dia banyak menghayal lah banyak nak buat ini nak buat tu tapi tak satu pun dia buat. Nah, ini menunjukkan bahawa dia ada simptom ria ini. Nanti tuan puan dia akan banyak bohong nanti tu. Di kaitan yang kedua tu banyak. Ya. Awak nak ini awak dah buat apa? Saya buat ni buat ni padahal dia tak buat apa-apa pun. Ya. Nah, ini dah menjadi sebab kepada ah uh, riak tersebut. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang ketiga, yang keempat eh iaitu suka mengungkit pemberian. Ha, ini ni kalau perempuan ada suka mengungkit cerita-cerita lama, kebaikan-kebaikan uh, lama tuan-tuan buat, hati-hati. Uh, Dia boleh menjadi sebab kepada riak tadi tu. Ya. Yeah? Uh, biarlah yang dah selesai. Kebaikan yang telah Tuan, tuan dah buat, bantuan yang telah tuan, tuan sampaikan, itu berada dalam catatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, eh. Kita berharap Allah subhanahu wa ta'ala terima kebaikan kita tersebut. Jangan diungkit lagi. Jangan diceritakan dicerita lagi. Eh. Biarlah dia dalam kenangan. Eh. Baik. Jadi itu suka mengungkit. Kalau eh. tuan ada suka mengungkit, ha, check di kita. Eh. Ha, dalam hari ini tuan puan nak saya jangan tuan puan eh saya rasa si fulan ada benda ni jangan. Kita sekarang ni muhasabah diri kita sendiri. Cek diri kita sendiri. Tuan puan cek saya di, saya pun cek eh. Adakah saya ada simptom-simptom ini? Ha, mari kita baiki sama-sama. Kita belajar ni tuan puan kasih sekalian untuk kita bersama-sama. Sebab kalau kita seorang-seorang tuan puan eh, kita akan banyak cabaran dan rintangan menyebabkan kita ya eh, tewas eh. Ha, kita tak berjaya menghadapi cabaran tersebut Sama-sama kita baiki diri InsyaAllah akan lebih mudah untuk kita uh, Menghadapi cabaran dan rintangan tersebut okay. Jadi keempat apa itu Simptomnya suka mungkin-mungkin Yang kelima Iaitu ujub bangga ha, Ujub apa itu? Ujub itu adalah bangga Bangga dengan apa yang dia buat Dia mula, mula merasa bahawa Eh yang aku buat ini mantap lah Bagus lah Ya, orang lain rasa tak ada yang buat macam ni. Aku je yang buat macam ni. Ah, ha, ini dah tuan-tuan saya puan mulai muncul nama dia ujub dan ujub ini merupakan ya, cikal bakal atau namakan benih untuk munculnya penyakit riak dalam hati kita. Kalau boleh cantas awal-awal perasaan ujub ini, lalu kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala hindarkan kita dari bangga dengan apa kita buat, dan riak. Eh. Bersifat tawaduklah dengan apa yang kita buat. Kita menganggap bahawa apa yang kita buat ini kurniaan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah tak tolong, tak jadi ni ha. Ya, nah ha, ni dia. Kemudian yang keenam, tuan puan kasih kalian, iaitu orang yang riak ini simptomnya adalah dia lebih concern masalah dunia. Dia lebih terkilan kalau dunia tak dapat. Eh? Dan kalau akhiratnya tak dapat, dia tak kisah pula. Dia tak peduli. Ya. Kecewa dengan dunia yang dia tak dia tak dapat dan dia merasa tak jadi masalah kalau sekiranya akhirat dia yang tertinggal. Ya. Jadi, dia merasa tertinggal tuan puan ketika tak disebutkan namanya dalam senarai penyumbang ni ya kan? Penderma. Ya. Ya. Apalah ustaz ni. Saya bagi bantuan pertolongan. Tapi dia tak sebut-sebut nama saya. Ya. Ha. Dia merasa kecewa. Merasa terkilan nama dia tak di, disebutkan. Ha, ini dah mulai riak. Dan tuan puan yang dia tak terkilan pula tuan puan Neng, ketika tak dapat jamaah. Tak dapat terlibat dalam kerja-kerja amal yang lain. Dia terkilan hanya dengan masalah dunia ini ketahuilah orang ini ada simptom-simptom riak. Nah, ha, dia ada enam dah eh. Ha, siapa boleh? Ya. Keluarkan enam simptom-simptom ini. Puan boleh cek lah. Ha, tak payah kita cerita orang lain eh. Kita cek masing-masing. Pap. Ha, eh. Pangkah mana kita ada. Ha, kalau sekiranya tak ada, Alhamdulillah. Dan saya yakin ya, ramai di antara tumpuan orang baik-baik berlaku kat sini. Eh? Ya. InsyaAllah selamat dari Pleria insyaAllah. Eh? Ya. ya, Kak Rahimah terima kasih atas ringkasannya iaitu ada enam simptom enam simptom ria ya. Ha, bagus ya. Malas melakukan ketaatan dan juga Kak Siti Rohaya juga ada berkongsi kepada kita tentang simptom ini. Jadi Ha, kata kuncinya adalah apabila kita dah nampak simptom ni tuan-puan eh, berusahalah untuk menyembuhkannya. Berusahalah cari jalan untuk mengubatinya. Ha, mengubati penyakit batin ini, penyakit hati ini lebih utama dan lebih dipentingkan daripada zahir kita. Ya? Ha, penyakit fizikal kita. Kita kadang-kadang betapa risau kita apabila fizikal kita bermasalah. Ya. Mula sikit bersin-bersin ya -bersin, kan. Kita bukan main takut. Kita pergi doktor terus. Minta doktor uh, diagnose ataupun check kita. Uh, aku, saya ni sakit apa ni kan. Tuan-tuan puan kasih sekalian. Kalau boleh kita ketika kita mengetahui ada sakit kita ini. Tuan-tuan puan berusahalah cari jalan macam mana dapat menyembuhkan penyakit hati ini. Uh, ia sangat penting. Orang beriman sangat concern dalam hal ini tuan-tuan puan. Baik, tuan-puan ikhlas sekalian. Terima kasih kepada Bahasa juga berkongsi tentang enam simptom ya. Uh, penyakit riak ini eh? Baik, boleh kita teruskan? Ya. Eh? Alhamdulillah bersama kita pada malam ini ada dalam 33 orang ya. Eh? Baik, tuan-puan ikhlas sekalian. Penulis juga membincangkan tuan, tuan tentang sebab kenapa orang ini terjerumus kepada riak ini. So kita akan bincangkan apa itu tujuh sebab orang riak. Ya, tujuh sebab manusia riak. Ha. Apakah tujuh sebab tersebut? Yang pertama, pertama adalah berdusta demi kemaslahatan diri sendiri. Boleh dikatakan orang yang riak ini fikir diri sendiri. Ya, ha. maka dia berdusta untuk mendapatkan kemaslahatan dirinya dia sangat nanti hubudzat nanti ada pada perkara ketiga ya so dia fikir ke kemaslahatan diri dia je ya ha yang kedua apa tu dia tak ada rasa takut pada akhirat pada azab Allah Subhanahu Wa Taala yang dia fikir adalah macam mana di dunia ni dia selesa bagaimana orang pandang dia orang puji dia ya ini yang dia perhatikan. Ya. Dan yang ketiga apa tu? Hubuzat nama dia. Hubuzat ni adalah ego. Ya diri sendirilah. Akhirnya dia adalah pada hubuzat ini nanti. Karena ada fikir diri sendiri. Ya. Ha, tak fikir orang lain. Dia fikir hal dia saja. Maka dia buat apa pun juga demi kemaslahatan itu kepentingan dia dapat. Wa'iyahzubillah daripada penyakit ni tuan-tuan. Ya. Padahal orang beriman tak seperti itu, puan. Orang beriman dia meraihkan kawan-kawan, ya kan? Bahkan dalam surah Al-Hasyr Allah Subhanahu wa taala memuji kaum Ansar, tuan puan, eh? bagaimana mereka itu mendahulukan kaum Muhajirin walaupun kana khassasah Walaupun mereka itu ada hajat dengan benda tersebut, perkara tersebut. Tetapi kerana kawan nak, hmm, ambillah. Ini orang beriman, tuan Puan. Eh. Tapi orang riak, tuan Puan, Eh, jangan harap ya yeah. dia hanya akan fikir diri saja asalkan aku dapat maka aku akan buat apa pun juga tak kisah kadang-kadang boleh mencelakai boleh memperandakan hubungannya dengan ahli keluarga dia sendiri dengan kawan sahabat handai taulan dia tuan-tuan ya tak kisah ni wa ayadzubillahi min zalatin tuan. jadi ego fikir diri sendiri tuan-tuan Tahuilah tuan-tuan bahawasanya orang yang seperti ini tuan-tuan, dia dengan isteri dengan pasangan dia pun tak tak berapa ini tuan-tuan. Biasanya orang tak suka sebenarnya. Orang benci. Nah, sebagaimana kita cerita sebelum ini tuan-tuan bahawasanya orang riak ni dia anggap dengan perbuatannya itu orang sayang pada dia. Tapi sebaliknya orang makin meluat, orang makin benci dengan, orang, orang tak suka dengan dia. So sudahofilah nak buang riak ini kerana ia hanya akan memudaratkan diri kita. Baik, ada berapa dah sebab kepada riak? Ada tiga dah ya. Nah, dan yang keempat tuan-puan sekalian itu orang riak ini biasanya ada sifat tamak. Jadi ada benda lain yang dia ada pada diri dia. Itu tamak. Sehingga dengan apa yang di tangan orang pun dia nak. Ha tamak eh. Jadi sebabnya ada tamak inilah dia riak kerana dia dia, dia dia berlakon dia berpura-pura, dia belagak eh. Ha ya. Yeah. Ha ya yeah. mendahului keperluan orang lain, amalan yang mulia betul Kak Siti Rohaya eh. Itu adalah sifat terbaik orang-orang beriman ya. Eh? Allah puji orang yang beriman seperti ini eh. Baik. Jadi yang keempat adalah tamak dengan apa yang ada di tangan orang lain. Ha dia, dia nak apa orang ada. Ha biasanya selain tamak dia akan ada dengki nanti tu. Mengharapkan apa yang ada di tangan orang lain, pindah kat dia. Ha, dan yang kelima adalah dia suka dipuji. Dia suka disanjung. Dia nak pujian dan sanjungan orang. Dan juga adalah sebab dia ni ada sifat sombong, sifat angkuh. Akhir-akhirnya orang ni ada sombong dan angkuh dalam diri dia. Dan di antara puncanya lagi adalah iaitu karena pergaulan. Kadang-kadang dia ni asalnya baik. Ya, tetapi kawan-kawan semua menunjuk-nunjuk, kawan semua nak belagak, ya kan? Ha. Maka dia pun terpengaruh. Dia pun terkesan dengan apa yang dia buat kawan-kawan tersebut. Ha. Ingat, kawan sangat berpengaruh. Ya. Ha. Ada kitab sebelum ni saya bincang kalau tersilap, iaitu Bahaya ha, Sahabat. Ya. Sahabat yang tidak baik. Eh? Ha, ada bahaya dia. Maka hati-hati. Sahabat kita boleh mewarnai kita, Mencorak kita. Ha, dengan corak yang mana mereka biasa. Sehingga sesuatu yang salah nanti kita tak rasa salah. Ha, tu bilah bin Zalik. Eh? Baik, saudara fillah ni kasih sekalian. Apa lagi? Ha, itu ada tujuh ya. Ada tujuh sifat riak. Kita ulang balik. Dusta demi kemaslahatan. Kedua adalah hilang takut Ya, eh, karena tak ada takut lagi dah. Hilang rasa takut pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sayang, cinta diri sendiri, ego, fikir diri sendiri. Ya, eh. yang ketiga. Yang keempat apa tadi? Yang keempat adalah tamak. Yang kelima suka dipuji. Keenam sombong. Bahkan sampai pada angku. Dan yang ketujuh adalah salah pergaulan. Hati-hati kita ya. Eh. Baik, tuan-tuan, puan-puan, Bona samsia ya. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita dari sifat-sifat mazmumah ini. Wa tawasubil haq wa tawasubil sab. Ya, betul. Ya. Eh. Kita ini dalam proses adalah wa tawasubil haqti wa tawasubil sab. Ya. Eh. Kita saling menasihati dalam kebaikan. Kalau ada kawan mula terjangkit oleh penyakit ria ini, nah, slow talk lah dengan dia. Ya. Bercakap dari dari hati ke hati, tuan-tuan. Kadang-kadang orang yang seperti ini, kalau kita cakap terang-terang tuan-puan dia boleh jadi masalah besar nanti tu. Ya. Eh? Ha maka tuan-puan kena pandai-pandai cari jalan macam mana boleh bercakap dengan baik-baik dengan dia. Ha baik. Tuan-puan yang kasih sekalian, terima kasih kepada Kak Rahimah memberi ringkasan juga dan juga kepada Haja Bashah eh. Baik, kita sambung tuan-puan yang kasih sekalian. Ketahuilah tuan-puan eh ada lima bentuk riak. Ha kita bincang sekarang pada itu. ada lima bentuk ria eh? hmm. apakah lima bentuk tersebut ha. kata Imam Al Ghazali dalam kitab beliau tapi al Lumidin mengatakan bahawasanya ada lima bentuk riak. Riak pertama adalah riak badan. Riak dia tuan puan bukan dengan kata-kata tetapi dari gerak-gerik badan dia tu. Haa. Seperti apa tuan puan? Ya? apabila nampak orang kan, ah dia cara solat dia lain macam dah. Ha, nah, ketika buat sendiri, tak macam tu. Nah, tapi ketika ada orang lain, ingat tuan puan eh, Ria ini berkata, berasal dari perkataan ra'a, ah, melihat. Dia lihat orang ataupun orang melihat dia, dia berubah. Menjadi lebih baik. Kalau tak orang lihat, maka dia teruk. Dia, buruk, dia perangai dia buruk. Nah, ini nama dia riak, tuan-tuan. Eh. Jadi, ada orang riak dari segi badan ni saja. Ya? Ha, mungkin dia kata-kata dia tak menunjukkan riak. Ya kan? Tetapi, dari segi pergerakan badan dia, menunjukkan riak. Dan siapa yang lebih tahu, tuan tuan lebih tahu adalah diri dia sendiri. eh, ya? ha, diri dia sendiri. Kadang-kadang orang dia tak perasan. Ya? Maka, riak ini apabila kita hanya berubah disebabkan oleh orang lain melihat kita, maka Uh, itu adalah riak yang salah ya eh? yang mazmum nama dia tak baik eh so ada riak dari segi ba badan kita pergerakan badan kita ha, uh, maka pada zaman Umar bin Khattab tuan puan ada satu kisah yang mana ada seorang hamba Allah ni solat tuan puan dia solat solat memang uh, macam orang yang apa nama khusyuk khusyuklah orang yang baguslah solat dia kan maka Umar bin Khattab tepuk dia eh Awak khusyuk itu bukan semestinya menunduk macam tu, dia kata. Ya, orang ada kawan yang ada macam, ya, ha, macam solat itu rendah habis. Ya, ha, tak semestinya, kata Umar bin Khattab. Ha, angkat kepala kamu. Ya, ya, sesungguhnya khusyuk itu bukan dengan cara tu, dia kata. Khusyuk itu adalah dengan hati yang ingat Allah Subhanahu wa taala, hati yang merasakan kebesaran Allah dan keagungan Allah Subhanahu dan takut dengan azabnya itu yang khusyuk dia kata. Ini badan dia yang khusyuk semua, tapi hati entah ke mana ya kan? Ha, ingat khusyuk adalah amalan hati. Maka umat tegur yang badan dia je yang nampak khusyuk tetapi hati dia tidak eh. Ha, maka oleh itu ini nama dia riak ba riak badan rohaya di depan orang nampak baik-baik. Riak badan. Betul eh. Ha. Dan tuan-tuan nak kasi sekalian ada riak kaul nama dia riak pada perkataan ha, ya riak pada perkataan yang mana waktu bercakap ha, dan inilah yang biasa kita jumpa tuan orang berpura-pura masa berhadapan dengan kita tapi di belakang kita dia hentam kita dia cakap macam-macam di depan kita dia kata dia suka kita tapi di belakang kita aku benci aku meradang aku menyampah tengok dia ya kan ha, ini ada jenis orang ni ini riak kaul atau riak pada perkataan tuan Maka oleh itu, ha, jaga diri kita. Jangan kita ya, talam dua muka nama dia kan. Ha, jumpa orang lain, belakang orang lain. Eh? Baik, kita sambung tuan-puan saya. Ha, saya ada poin yang lebih penting saya nak kongsi pada tuan-puan pada malam ni. Saya tak ingin terlepas. Eh? Yang ketiga adalah ada riak amalan. Ha, ya? Itu dari segi amalan dia. Dia segi amalan ada dia cantikkan wuduknya, dia cantikkan solatnya, bukan disebabkan Allah suruh tahu, bukan disebabkan oleh Rasulullah suruh, tetapi disebabkan apa? Sebab dilihat orang, maka dia betulkanlah wuduk dia. Kalau wuduk tersebut, ah barulah satu anggota badan itu disapu, satu apa anggota wuduk tersebut disapu dengan baik. Kalau dia sendiri laju-laju je kan. Ha, ah, solat macam tu juga. Kalau dia sendiri ah solat dia solat pantas ya kan. Di hadapan orang barulah dia solat masya-Allah eh. Aa, macam kalau ha terbang pun aa, senjata depan dia aa, ataupun benda depan dia dia tak akan terpengaruh ya kan. Aa, sebab ada orang ramai. Aa, jadi oleh itu tuan-tuan perempuan, puan kasih sekalian, hati-hati kita ada riak dengan aa, amalan eh. Baik, selanjutnya tuan-tuan dan kakak sekalian ada riak dengan, tuan-tuan yang keempat adalah riak dengan penampilan dan berpakaian. Ingat kita ada pernah bincangkan tuan-tuan dan kakak sekalian bahawa ada namanya riak yang mubah ya. Riak yang mubah adalah apabila kita memakai pakaian dan berpenampilan-penampilan yang kemas, bersih. Pada asasnya dia tidak riak. Tetapi apabila dah berlebihan, ha, barulah nanti dia akan masuk riak. Ha, berlebihan, menunjuk-nunjuk, tuan-tuan dan sekalian. Dan hati orang dia tu bukan memang nak kebersihan. Dia bersih itu hanya nak disebabkan. Ha, contoh paling senang, tuan-tuan, orang yang riak dari segi penampilan, tuan-tuan, ketika dah menjumpa awek dia, kan? Ha, jumpa pacar dia. Ha, barulah dia kemas-kemas, ya, kan? Ah, ha, tapi Dah kahwin? Oh, tak ada lah, ya kan? ha, <tuh>, tak kisah dengan penampilannya. Baik, tuan-tuan, perempuan yang sekalian, jaga penampilan kita sebab dari penampilan dan berpakaian kita boleh membawa kepada ria. Ya? Baik, tuan-tuan, yang sekalian, yang kelima kata Imam Al-Ghazali, ria itu boleh juga berpunca daripada ilmu kita. Dan Uh, life circle kita. Orang-orang ha. yang ada sekeliling kita. Ha. dan orang berilmu ni dengan ilmu disebabkan apa tuan puan ha. mungkin kerana ilmu dia. Uh, ha. dia berlagak. Ha. dia tunjuk bahasanya. Aku pandai ni. Apa pandai? Hati-hati uh, -hati, tuan puan dan sekalian. Boleh saja ilmu yang kita ada menjadi punca kita terjerumus kepada riak. Ya. Sebagaimana kawan-kawan kita boleh juga menyebabkan kita riak dengan cara apa tuan puan bahawa saya kita bangga berkawan itu Karena kerana nak dapatkan nama je kita menunjukkan kita pandai ini hanya untuk orang puji saja ha, ya? ha, kita bagus berilmu tuan puan untuk apa untuk kita perbaiki diri kita untuk kita boleh berkongsi kebaikan dengan orang lain ya kan ha, berkawan dengan orang baik-baik tuan puan baik bagus akan tetapi ketika berkawan tersebut hanya tujuan untuk menaikkan prestige kita saja kan sekarang ni tuan-tuan dia nak menunjukkan bahawasanya dia ni pun orang hebat ya kan maka dia berkawanlah dengan sejenis ya golongan ya kan golongan tertentu tuan-tuan ya dan ini tuan-tuan encik sekalian boleh menjadi punca kepada riak itu Maka kita berkawan, berkawalah dengan ikhlas. Tuntutlah ilmu, tuntutlah ilmu dengan ikhlas. Dan memang kita nak memperbaiki diri kita. Dan kita nak boleh menyampaikan kepada orang lain sehingga orang lain pun jadi baik. Berkawan macam tu juga untuk saya perbaiki diri saya. Dengan orang baik-baik ini, syekh-syekh, ulama-ulama, ya kan? Ustaz-ustaz ni aku nak kawan tu apa? Bukan nak berbangga diri tetapi adalah untuk memperbaiki diri kita. Ya, boleh. tapi ketahuilah dari punca itu juga berlaku riak. Siapa ni yang kelima ni tuan-tuan? Ini golongan ustaz-ustaz eh. orang-orang <laughs> alim-alim eh. Maka wa'yid billah min zalik kita berlindung pada Allah Subhanahu wa taala daripada perkara yang demikian. Itu dia lima bentuk riak. Okey. Berapa dia? Ada lima. ya. Yeah? Okey, selamat bergabung kepada Kak Zainiah eh. Yeah? Ahlan wa sahlan. Ya. Nah, marhaban bik. Kemudian MK juga adalah Kak Maryani Sarbini. Lambat sikit kak. Kata apa kak? Asalkan ha hadir. Ha, ha. Alhamdulillah. Selamat bergabung. Semoga perkongsian kita ini bermanfaat untuk kita semua, eh. Okey, terima kasih Kak Rahimah merengkaskan perkongsian kita tentang jenis riak ya, bentuk-bentuk riak. Ya, oh bagus Kak Kalsum Ahmad iaitu riak memang riak badan body language. Yes. Bagus Kak eh, iaitu body language yang menunjukkan bahawasanya aa, dia macam hebat mantap ya kan. Aa, ya, diri sendiri tahu betul eh. Ha riak pada perkataan bila berdepan dengan orang tapi belakang lain. Riak amal cantikkan kerana manusia bukan kerana Allah betul. Riak dengan pakaian penampilan saya berlebihan kerana manusia betul eh. Lima, riak pada ilmu bila bergaul, berkawan, bertujuan untuk kelihatan hebat, berbangga diri. Ha. Masya Allah, terima kasih kepada Kak Kalsum Ahmad. Membuat ringkasan yang bagus yang saya rasa. Demikian juga Kak Rahimah dengan itu. Rahimah, terima kasih ya. Eh. Ha. Baik. Tuan-tuan, perempuan yang saya Kak Zawiyah, Masya Allah. Terima kasih Kak Zawiyah. Bagi thumb up kepada kita. Uh, ha, thumb up. Eh. Baik. Insya Allah kita sambung boleh. Tuan puan masih bersama dengan saya? Ya. Ha, mari kita lanjutkan, ya. Eh? Baik. Apa yang akan kita bincangkan pada selanjutnya tuan puan? Ini di antara perkara yang orang keliru mengenainya. Adakah dia riya atau tidak? Ha, ya. Ha, ini sengaja saya bincangkan. Ini sangat penting ini supaya kita tidak keliru. Ha, saya tak ingin kita ini masih dalam keadaan merabur-rabur. ya tak tahu ap, nak menentukan ini riak ke tidak ya ha, baik tuan-tuan puan-puan dan kasih sekalian jadi tujuan perkongsian kita ini adalah untuk menghilangkan kekeliruan tersebut mudah-mudahan bermanfaat bagi tuan-puan ya ha, pada pertemuan lepas saya dah sebutkan beberapa perkara juga yang boleh membantu kita faham membezakan antara riak dengan ikhlas antara riak yang dengan tidak ya kan ha, masya-Allah Ha, kak Norma, ya. Ha, terlepas malam ni, ha, Masya Allah. Kak Norma daripada <coughs> UK Perdana, ya. Ahlan wassalam kak, ya. Tak apa. Ha, kita masih ada masa lagi. Ini yang paling penting sebenarnya. Saya nak tunjukkan pada tuan-tuan dan -tuan kawan sekalian beberapa kekeliruan yang sebenarnya ia tak sepatutnya kita kategorikan sebagai riak tetapi kita kadang-kadang menghukumnya riak. Terutama adalah menghukum orang dengan mengatakan dia riaklah ni sebab dia melakukan perkara ini. Dan ketahuilah ia bukan semestinya riak. Ya? Ha, apakah itu pertama, tuan puan? Iaitu mendahirkan syiar Islam. Syiar Islam apa dia? Salat berjamaah, azan, iqamat. Apa lagi? Ha, memakai pakaian. Kalau bagi perempuanlah ber, bertudung. Ha berapa nama itu baju tutup aurat ha, bagi perempuan eh ha tuan puan kasih sekalian tuan puan menzahirkan syiar Islam itu itu bukan ria ha, ada kawan mungkin ketika tuan puan melihat dia melihat tuan puan mula pakai tudung kemas eh, ke cantik akan eh, menutup aurat oh riaklah tu dia kata ha tuan-tuan puan-puan -tuan kasih sekalian hati-hati eh Kadang-kadang ha, kita tersalah dalam menghukum. Jadi, orang rajin berjemaah. Ha, dia jemaah tak, tak ini ya kan? Tak, uh, tak pernah putus. Ya? Maka Tuan Puan kasih sekalian, jangan kata, hmm, pergi jemaah itu, riaklah itu nak tunjuk rajin solat. Dia kata. Ha, kita pun solat juga. Dia kata. Solat, bukan maknanya kita tak pergi masjid itu, kita tak solat. Dia kata. Ya? So, Tuan Puan kasih sekalian, yang bersifat syiar-syiar Islam ini, maka dia boleh dizahirkan. Dan di antara syiar Islam lagi, Tuan Puan, adalah iaitu pergi haji. Kadang-kadang ada orang kan, awak kalau nak pergi haji, jangan cerita-cerita tahu. Awak oh, senyap-senyap je. Dah balik nanti bawa cerita-cerita. Ya. Kalau sekiranya dia pergi haji, Tuan Puan, dia ceritakan pun tak jadi masalah dengan syarat tuan-tuan dia bercerita tersebut bukan nak menunjuk-nunjuk ya eh kan nak bagi tahu saya nak pergi haji oleh itu saya mohon maaf kalau sekiranya salah silap saya eh sebelum ini. Ha dia minta maaf pada tuan-tuan dan kasih sekalian. Maka hal itu adalah harus tak ada masalah itu. Jangan tuan-tuan orang nak pergi haji ha riaklah tu nak tunjuk duit banyak dia kata. Ha jangan eh. Ha jangan tuan-tuan eh Hati-hati. Jaga mulut kita. Kita belajar ni tuan puan untuk diri kita dulu. Kawal diri kita. Jangan buat yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ha, Allah tak kategorikan itu riak. Apatah lagi tuan puan dia menzahirkan syiar Islam itu untuk tujuan motivasi. Nak ajar orang. Nak tunjuk kau orang. Ya. Ha, maka itu boleh. Ha, dan Betulkah itu memotivasi dan mengajar? Itu balik pada diri dia adalah, Pada hati dia Niat dalam diri dia tersebut Niat itu Allah yang tahu Kita tak boleh nak Apa nama itu Nak menilai hati orang Rahasia Allah Jadi ketika orang itu melakukan Menzahirkan sesuatu yang dibenarkan dalam agama Salat berjamaah Kemudian membayar zakat berhaji ya kan. Ha maka itu adalah harus. Ha, contoh tuan puan bayar zakat ya kan. Bayar zakat tuan puan kena pergi kepada amil zakat ya kan. Ha mungkin tuan puan kata, "Ustaz, saya takut riak ustaz. Nak pergi jumpa amil zakat, saya nak bagi terus kepada uh, yang berhak ustaz. Boleh ke tak?" Tuan puan ni kasi sekalian amil zakat itu tu. Ya, eh, sebagai pekerja yang ditugaskan untuk mengumpulkan zakat. Ha bagi zakat kat dia tak ada masalah. Eh, lebih baik. Nah, eh? dan kita pergi jumpa dan sebut bukan nak riak, menjalankan tanggungjawab kita. jadi hati-hati ni eh. Iaitu sesuatu yang bersifat syiar Islam maka ia tak boleh tiba-tiba saja kita kata itu adalah riak. Kawan suka azan, tuan-tuan. Eh? Jadi apa uh, itu tukang bank ya kan. Ha. Uh, dan memang Rasulullah SAW memotivasi orang untuk jadi tukang bank tuan. Ha. Uh, maka kita pun mengatakan ya kan yang tak faham ni kata hmm dia je nak bank Nak tunjuk suara sedap lah tu. Yeah. Tonton <tuan> perempuan yang Dalam hal ini hati-hati. Ya, yeah, jangan kita salah faham eh. Jadi sekali lagi saya ingatkan perkara yang berbentuk syiar Islam Lalu orang zahirkan, orang nampakkan, nampak Maka itu sebenarnya belum tentu, belum tentu ya, belum tentu ia ria. Ha, barangkali orang tu tujuan untuk motivasi, untuk mengajak orang, ya kan? Awak yang berburuk sangka ini takut-takut yang berpenyakit hati. Ha, kita yang bermasalah, ya kan? Tak seronok tengok orang buat baik, ya kan? Ha, maksudnya kita seronok berbangga ada orang yang melakukan kebaikan. Baik, tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian. Jadi, ingat, eh, tu perkara pertama orang yang keliru dan perlu kita betulkan. Okey, selamat datang kepada Kak Asmah koma ya. Aa, daripada Pandan Mewah, alhamdulillah malam ni bersama dengan kita. ok ha demikian juga dengan Kak Nik Naimah ya bangsa. Baik, kita sambung tuan tuan yang dikasihi sekalian. <tuh> ataupun orang itu menzahirkan ibadah yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, kalau tadi syiar, syiar itu tadi saya kata tadi bang ataupun pakai pakaian uh, yang semestinya eh kan. Nah, ha, dia suka pakai jubah eh kan. Ha, kadang, kadang ada juga orang sakit hati tu pun melihat ustaz, -ustaz pakai jubah nak tunjuk nak tunjuk alimlah tu dia kata eh. Tunjuk baiklah tu. Ha, ataupun kawan dia orang biasa eh kan. Orang biasa dia suka pakai jubah, kan? Tuan-tuan yang kasih sekalian, biarkanlah. Ya? Eh? Itu syiar. Ya? Eh? Ha, syiar itu dibenarkan. Baik, tuan-tuan juga adalah menzahirkan ibadah tak semestinya riak seperti solat, puasa, haji dan sedekah tak semestinya riak. Dan ia balik kepada hati orang tu. Ha, ya? Apa tujuan dia? Eh, ha, menzahirkan saja, tidak boleh kita nak hukum orang itu ri riak Baik, yang ketiga tuan-puan. Soalannya satu lagi adalah meninggalkan amalan kerana takut dilihat orang. Ha, ya kan? Ya. Kadang-kadang ada juga muncul tuan-puan yang sekarang. Kita tak buat lagi tapi muncul perasaan takut. Kalau aku buat nanti apa orang cakap? Ha, nanti orang anggap aku ni riak pula orang nak macam ni saya tak nak kalau orang buruk sangka dengan saya lalu tuan-puan tinggalkan eh? Ya? Menurut penulis tuan puan dan kakak sekalian <coughs> Apabila Kita hendak melakukan satu amalan kebaikan Muncul perasaan takut dilihat orang tersebut Maka ia belum riak lagi Kenapa riak baru wujud kalau dilihat orang Orang belum melihat lagi maka ia buku, bukan riak Maka teka, sebab apa kata kunci daripada Riak itu adalah dilihat orang Awak tak dilihat orang lagi ha ya yeah masa awak terasa tersebut apa yang perlu lakukan tepis perasaan tersebut ya eh? Ha, bersihkan hati kita yang ada mulai unsur riak tersebut bersihkan je dan teruskan melakukan kebaikan tersebut ya eh? Ha, jangan kita tinggalkan jangan kita berhenti ya eh? baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian adakah tuan Puan faham perkara ni ha, dah tiga dah ya eh? dan yang keempat oh dah 48 dah 10.48 tuan-tuan eh? saya kena pantas ya eh? Harap tuan puan dapat tangkap apa yang saya sampaikan. Yang keempatlah riak dalam urusan dunia. Ha itu seperti apa? Menunjukkan kita berpenampilan kemas, cantik, menarik yang saya kata tadi. Ha berkata dengan kata-kata yang uh, manis bukan. Yang memang kita disuruh oleh uh, Islam untuk berkata dengan berkata baik, lemah lembut ya eh kan. Ha yang secara asasnya itu memang tuntutan Islam. Dan jangan ketika melihat ada orang berpenampilan kemas, cantik, menarik, tuan puan, kemudian bercakap dengan uh, gaya yang yang memang suka lah orang tengok, ya kan? suka orang dengar, tuan puan. Lalu kita tuduh, doa, ah, ini riak ni. Ya, ah, maka pada asasnya, dia berpenampilan kemas, cantik dan menarik itu selagi tidak melampau dan tak ada unsur sombong dalamnya, maka ia diharuskan kata ibnu Abbas Ilbas masyikta. pakailah apa yang kamu nak pakai selagi tidak ada kata dalamnya adalah iaitu ha uh, makhilah itu nak nak belagak nak menunjuk eh wa israf dan melampau eh uh, selagi tak ada unsur tersebut maka pakailah ya eh. sebab jangan kita mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Allah menyebutkan siapa yang mengharamkan kebaikan yang telah dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya ha, tak boleh. Ya. Yang halal halal, yang boleh boleh. Ya. Ha. Okay, ya, terima kasih Kak Roya. Dia kata penjelasan Ustaz tinggalkan amalan baik belum tentu dikira ria. Ya. Cuma perlu tepis perasaan itu dan teruskan amalan baik. Yes betul. Macam tu yang betul dia. Ya. Jadi baru terasa baru nak riak, apa kita nak buat? Tepis perasaan tu. Ya, jangan layan. Jangan layan perasaan tersebut dan teruskan melakukan kebaikan itu. Ya. Nah, jangan sampai kita disebabkan perasaan itu kita berhenti. Nah, dan syaitan sangat suka ni tuan puan dan memasukkan perasaan tersebut. Ya. Eh, awak ni riak ni tahu. Tak payahlah buat. Ini perangkap syaitan tau. Sehingga kita tak jadi melakukan kebaikan. Hati-hati. Baik, yang kelima. Ya. Yeah. Apa hukumnya kalau kita habis melakukan kebaikan, rasa gembira, seronok hati? Ya, ha. saya khatam Quran. Alhamdulillah. Dapat berjaya khatam Quran Ramadan ini. Masya Allah. Gembira, tuan-tuan. Adakah itu riak? Ha, jawapannya bukan. Ya. Yeah. Ha, perasaan hati kita ketika kita dapat melakukan satu kebaikan dan kita rasa uh, tenang, rasa seronok, rasa bahagia, ya kan? Ha, rasa gembira kerana dah mencapai satu achievement dalam kebaikan. Tuan puan yang kasih sekalian, ya? Kalau tuan puan dalam bab dunia ketika tuan puan mendapatkan satu achievement, iaitu satu apa namanya pencapaian, maka tuan puan buat macam kenduri kan, pati kan. Tuan-tuan dan -tuan, kasi sekalian, kadang-kadang diri kita ini pun perlu appreciate juga eh. Ketika kita melakukan satu kebaikan, kita rasa Alhamdulillah, Ya Allah, engkau, engkau. Ha, maka di dalam buku ini tuan-tuan ada pendetailan tau. Ada pendetailan sikit mengenai gembira ni, tuan-tuan. Eh? Sebab mana secara asasnya, gembira saja itu tidak menjadi isu ya. Eh? Ha, baik. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, saya lanjutkan dulu. Okey. Ha. Uh, Kak Selehat masih lagi, Kak Tasmiati masih lagi bersama insyaAllah. Eh. Ha. Uh, baik, tuan-tuan yang Adakah setakat ini tuan-tuan faham sampai poin yang kelima? Ya. Yeah. Ha. Uh, kita masuk pada poin yang keenam. Yang sering orang keliru. ya. Yeah. Ha. Uh, iaitu menafikan tuduhan dengan menzahirkan apa yang kita lakukan bukan riak. Itu kadang-kadang tuan puan dikasih sekalian orang tuduh kita dengan begini begitu ya. Lalu kita menjelaskan sebenarnya yang mana ketika menjelaskan terpaksa kita menzahirkan sesuatu yang kita sembunyikan. Ha, ya kan? Kenapa? Karena orang tuduh kita. Contohlah tuan puan eh. Awak ni tak sembahyang dia kata. Padahal tuan puan sembahyang ya kan? Ha, maka saya sembahyanglah saya bukan hanya setakat sembahyang tahu tak aku buat ini. Ah, jadi kadang-kadang tuan puan dikasi sekalian berlaku hal tersebut. Lalu tuan puan menjawab kekeliruan orang tersebut secara asasnya ia bukan riak tapi setakat untuk menjawab tuduhan tersebut menafikan tuduhan dengan berlebih-lebih pula ya kan nah, yang dia yang dia nyatakan pada kita satu hal sama. Tapi kita cerita habis semua. Aku ni dari kecil sampai sekarang tak berhenti dia buat baik tahu. Ini yang dah aku buat, ini yang aku buat, yang aku buat. Oh, dia habis dia buka fail-fail kebaikan yang lama tahu tuan eh? Padahal dia dalam isu kecil je cuma. Hati-hati ya. -hati, eh? Baik, saudara filah ini kasih sekalian. Ya, yeah? Jadi apabila orang menuduh kita dengan sesuatu yang tak betul, dan sebaliknya kita sebenarnya seperti ini, tuan-puan boleh menjawabnya dengan menzahirkan apa yang tuan-puan dah lakukan tanpa tuan-puan rasa itu adalah satu ria Eh? Faham-faham? Nah, faham? ha. Nakkah tuan-puan? Mengikuti saya? Nah, ha, baik. Yang ke tujuh tuan-puan yang kesalahan. Allahu Akbar. Dah tujuh, dah sepuluh lima puluh empat eh. Iaitu, apa hukumnya tuan-tuan dan kasih sekalian iaitu mana kalau kita buat seorang-seorang kita tak semangat ya kan tapi lihat kawan ramai kan muncul semangat kita ha, Adakah ada riak? ah ha, ya kan kita kadang-kadang macam tu kan Ustaz kalau saya baca seorang-seorang ustaz kadang, kadang tertidur banyak ustaz tu maka saya datang tadarus ni gitu ha, datang tadarus tu apa deh Tuan bagi saya dapat komitmen lebih dia. Ha ya. Ha, so tuan puan kasih sekalian, itu tidak mengapa. Ha ya. Ha jadi tak termasuk riak itu. Hmm. Jadi maka kita disuruh untuk berjemaah ya. Ha, dalam Islam dalam uh, sunnah Nabi pun disuruh kita berjamaah. Ha, sebab dengan jamaah tersebut, akan saling support each other. Eh? Uh, semangat kita akan bangkit. Ener uh, jamaah ini energi dia lain. Dia ada energi. Maka kita disuruh untuk berjamaah solat top up energi tersebut. Sebab dia ada satu energi yang menyebabkan kita semangat. Eh? Jadi muncul semangat kerana berjamaah tidak termasuk riak. Melainkanlah tuan puan yang kata sekarang. Memang karena orang jamaah tu tengok kita, baru kita baru semangat. Ah itu ha, itu, itu terang-teranglah tu riak eh. Tetapi kita lihat mereka. Oh, dia orang rajinnya. Masya Allah. Al-Qurannya, Masya Allah. Bahasa Arabnya, Masya Allah. Eh? Hal-hal yang lain, ilmunya. Aku kena belajar juga. Aku kena rajin juga. Is it okay? It's okay. Eh? No problem. Okey. Baik, tuan-tuan dan -tuan, sekalian, yang selanjutnya. Kak Siti Raya ada grup khatam Quran baru semangat nak mengaji hari-hari. Ah, -hari. itu tu. Dah maka dibuat secara bergrup itu secara asasnya perkara harus. Melainkanlah peserta itu dalam hatinya sendiri ada unsur nak menunjuk-nunjuk nanti, eh. Ah, dia buatlah masa uh, mengaji sama-sama kan dengan lenggok dia eh, sengajalah nak tunjukkan itu itu adalah riak nanti tapi secara asasnya ketika dia berjemaah bergroup untuk melahirkan semangat itu okey sebab nabi pun mengatakan seperti yang saya kata kambing yang berjemaah lebih selamat daripada kambing yang seorang-seorang. Kambing yang seorang-seorang senang menjadi mangsa serigala yang ber, yang banyak yang berjamaah dia akan selamat. Ha, ya. Maka oleh itu mukmin pun macam tu juga. Ketika dia melakukan kebaikan seorang-seorang dia sangat mudah untuk diganggu oleh syaitan. Ya. Ketika dia buat ramai-ramai, ah dia akan ada satu energi tersendiri. Ya. Ha, baik. Saudara filah ni kasih sekalian, dah berapa poin kita dah? Dah tujuh poin. Poin yang ke-8. Okey. Apa hukum dia? apabila ini pun pernah kita bincang sebenarnya sebelum ini tapi saya ulang balik muncul riak semasa melakukan amalan lalu kita berusaha untuk tolak dia untuk buang perasaan tersebut sedang buat ni ha muncul eh awak kena awak oh, nanti dipuji dia tentu kan bagus eh kan muncul perasaan tersebut adakah riak tuan puan kalau kita berusaha untuk menolaknya maka dia tidak riak tapi kalau kita layan perasaan tersebut dan kita pun mengikuti rentak dia ha, Itu boleh riak Itu kita dah bincang sebelum ni eh? Baik, ampun kasih sekalian Yang selanjutnya ha, ya? Yang ke sembilan Itu Ustaz memperkenalkan diri Adakah riak ha, ya? Kadang-kadang kita diminta Oleh orang untuk uh, Memperkenalkan diri kita Silakan perkenalkan diri uh, Tentu apa mana Secara asasnya memperkenalkan diri setakat untuk orang kenal kita. It's okay. Tak ada masalah. Eh? Tapi ketika memperkenalkan diri itu, kita ada unsur bangga, unsur nak menunjuk-nunjuk. Ini balik kepada hati orang bercakap itulah. Orang yang memperkenalkan diri itulah. Apa hati dia? Tapi kalau setakat memperkenalkan diri, maka ia tidak menjadi isu boleh eh ha boleh kita kenalkan diri kita ha, jangan tuan puan ketika ada sesi suai kenal eh, kan maka tuan puan kata hmm, taknalah takut nanti riak ha jangan eh ha, awak kenalkanlah apa yang patutnya siapa awak eh, kan? dari mana apa kerja ha ya maka kata ulama tuan puan memperkenalkan dari segi perkara zahir dalam diri kita adalah harus tapi Ha, kita tak payah nak kenalkan iaitu kebaikan-kebaikan kita. Ya. kalau boleh kita sembunyikan. Ha, biarlah Allah yang tahu. Satu hari kalau memang betul, orang itu akan tahu apa yang kita lakukan. Ya. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Ya. Dah pukul 11 dah. Tapi saya ada satu poin penting lagi sebenarnya iaitu bagaimana kita boleh menyelamatkan diri atau membersihkan diri kita daripada sifat riak ini. Ada lima poin kalau tak silap saya. Saya nak minta pandangan tuan-tuan. Nak sambung sikit lagi ke? Ada tujuh poin eh. Ha, ada tujuh poin, tujuh perkara yang boleh membantu kita menghilangkan sifat riak ini penyakit riak ini. Ha, yeah. Is it okay to be continue? Ha. Anti Shamsia, teruskan Ustaz. Eh? Ha. Just tujuh points saja. Ya. Yeah. Ha. Baik, saya harap tuan-tuan perkongsian kita ini dapat menjawab isu-isu yang berbangkit mengenai perasaan riak ini. ya. Eh? Baik, tuan-tuan kesilian, -tuan, saya teruskan. Eh? Itu saya akan menjelaskan kepada tuan-tuan dan sekalian iaitu perkara yang membantu kita dapat menghilangkan sifat ria ini. Ha ini penting sebab kita dah tahu simptomnya, uh, punca dia, ya kan? bentuk-bentuk uh, dia dan juga mungkin kekeliruan kekeliruan yang mungkin orang salah faham tentang ria itu, maka kita perlu kepada apa yang boleh membantu kita kalau sekiranya kita memang ada ciri-ciri simptom-simptom tadi itu. Tapi mudah-mudahan tuan-tuan, puan-puan yang sekalian, tak ada semua ini. ya. Selamat dari semua ini. InsyaAllah. Eh. Ya. Okey, kita habiskan. ya. Ha, semua sepakat untuk kita sambung sikit je lagi. Dalam 5 ke 10 minit. ya. Baik, tuan-puan yang sekalian. Apakah yang boleh membantu kita untuk menghilangkan sifat riak ini? Pertama adalah mengenal ikhlas itu dengan sebaik mungkin. Faham betul apa maksud ikhlas. Ha, ya? Ha, maka <coughs> kita dah bincang tentang riak tuan-tuan eh. Kalau boleh kita dalamkan lagi tentang kefahaman tentang ikhlas. Sel semakin jelas apa itu ikhlas dalam diri kita dan kenapa kita perlu melakukan keikhlasan dalam hidup kita, maka semakin mudah kita untuk membuang sifat riak kita. Ya. Nah, mana kita perlu ikhlas, kita perlu membersihkan diri kita daripada riak ini, ya kan? Maka kenal itu. Nah, saya tak dapat cerita lebih kerana masa yang terhad, yang mana makna ikhlas itu bagaimana, ya? Mudah-mudahan satu hari nanti kita akan ada buku yang berkaitan dengan ikhlas ni, ya. Yang kedua, tuan-tuan puan sekalian, mengingat banyaklah mengingat syurga dan neraka yang mana mengingat syurga menyebabkan kita berusaha untuk membersihkan amalan-amalan kita sebab kita tak akan masuk dapat masuk syurga melainkan apabila hati kita bersih. Eh, apabila kita ikhlas. Apabila kita ikhlas dalam beramal dan apabila kita tidak ikhlas ada riak maka syurga itu tak akan dapat kita masuki. Eh, Uh, nerakalah neraka lah tempat kita wa yadzubillah min zalik dan neraka merupakan seburuk-buruk tempat kata Allah Subhanahu wa taala tak nak itu kita ingat kita nak syurga Allah Subhanahu wa taala eh baik yang kedua yang ketiga tuan-tuan eh untuk kita dapat selamatkan diri daripada riak ini belajar menyembunyikan amal mana amal yang boleh kita sembunyikan sembunyikan kalau memang kita jenis menunjuk-nunjuk ini tuan puan dan menunjuk-nunjuk kita ini memang ada nilai riak dia nak orang puji nak ini semua tapi kalau tuan puan menunjuk itu untuk mengajar orang memotivasi orang tak ada maksud saya nak riak-riak ni ustaz eh? saya memang nak nak ajak orang amar makruf nahi mungkar ustaz Maka saya inginkan orang lihat saya ni orang ikut ha kalau memang tuan-puan di antara jenis orang yang pandai dah membersihkan hati tadi tu, dah selamat daripada keburukan riak tadi tu, maka bolehlah, ya? Ha, tuan-puan, buat apa yang patut, ya? Ha, tapi kalau kita jenis memang simptom-simptom tu ada pada diri kita, iaitu semangat baru hanya kalau orang puji kita, ya kan? Apabila ha, orang lihat kita, barulah kita nak, nak bergerak, ya kan? Uh, tak ada lah kalau diri sendiri nak memulai tak ada tu. Orang du, orang buat barulah kita nak buat ya kan. Ada unsur-unsur itu tuan puan dan puan sekalian dan suka menunjuk-nunjuk dalam bab kebaikan kita tuan puan. Ah ha, dalam bab ni tuan puan Ayah, belajar menyembunyikan kebaikan kita. Ya. Uh, kalau kita setiap kali kebaikan kita kita cerita ke orang eh? Ya? Uh, dan dalam waktu mencerita tu ada unsur ujub dari tadi tu. Bangga. Hmm, kau tengoklah aku apa yang kau buat ya kan. Uh, Puan-puan yang kasih sekalian, cuba sembunyikan. Terutamanya amalan-amalan sunat. Amalan-amalan sunat yang tak tak perlu kita nak cerita, tuan puan Simpan. Eh? Ha, sebab amalan yang disembunyikan itu lebih besar pahalanya daripada amalan yang dicita-citakan. ya eh? Ha, baik. Itu belajar menyembuh, menyembunyikan. Dan yang keempat, Tuan-Puan kasih sekalian adalah berusaha untuk memperbaiki amalan kita sama ada waktu bersendirian ataupun waktu beramai-ramai. Ya? Apabila ada orang kita semangat, yang, kalau boleh kita latih diri kita. Waktu sendiri pun kita semangat. Ha, itu lah. Kalau waktu beramai-ramai kita boleh khatam satu juzuk, satu hari je kan? Maka seorang ha, aku mesti targetkan. Kalau aku seorang-seorang pun aku boleh khatam eh? ha, satu juzuk, satu hari. Faham tak? Ya. Kalau sekiranya tuan puan yang kisah ketika ada hadapan orang tuan puan jaga salat-salat sunat je kan? Ketika beramai-ramai tuan puan semangat begitu buat salat sunat je kan? Adalah tahajudnya, adalah uh, duhanya eh, kan? ha balik daripada berjamaah tu buat latih diri kita untuk sama juga semangat kita ha, uh, jangan hanya waktu beramai-ramai tuan Puan. dan ketika dah bersendiri memang out habis ha, uh, maknanya ini boleh jadi kita ha, uh, tetap berada dalam penyakit riak kita eh nah ha, so oleh itu berusaha untuk balancekan kalau sekiranya di hadapan orang aku semangat macam ni, sendiri-sendiri ha, aku kena buat juga. Ya. Yeah? Ha, balance eh ha, jangan jangan tuan tinggal pula ketika beramal di hadapan orang tak buat amal di hadapan orang tapi masa kita sendirian tersebut kita buat hampir sama kalau boleh lebih baik mukmin yang betul adalah ketika dia beramal sendirian tuan dia lebih hebat daripada beramal di hadapan orang amin amin ya rabbal alamin insyaallah kita semua jadi macam tu tuan eh itu yang keempat yang kelima tuan puan. Yang kelima tuan puan kasih sekalian ingat akan hak-hak pada diri kita sendiri eh. Yang mana kalau kita riak tuan puan eh diri kita sendiri yang akan penat. Ya. Eh? Kalau kita riak tuan puan eh, kita tak dapat bahagian di akhirat nanti. Ingat kita nak dengan kebaikan kita itu kita dapat. Kadang-kadang kita nak layan orang supaya orang puji kita. Hakikatnya memenatkan diri kita sendiri. Orang tak puji kita pun. Orang tak pandang kita pun. Ha, ramai tak perasan orang-orang yang riak ni. Dia nak kita puji. Dia nak kita pandang apa kita. Oh, okay, kita pun sibuk. Kan? Kita pun ada hal kita masing-masing. Dalam fikiran kita, dalam otak kita, macam-macam. Tak teringat nak fikir dia. So oleh itu tuan-tuan dan sekalian, orang yang riak ini kadang-kadang mengabaikan hak diri ini sendiri. Hak diri sendiri pun perlu perhatian. Ya. Hak diri sendiri pun perlu kepada ya, uh, bahagian dia. Jangan dok layan orang lain nak harap orang puji kita, kita sendiri terabai, ya. Hati kita sendiri sakit, tuan-tuan. Ah ha, ini ingat ni bahawa hak diri kita pun ada. Ha, ya? Ada masa untuk diri kita. Baik, tuan puan yang kasih sekalian. Itu yang kelima. Yang keenam, tuan puan. Berusaha untuk tidak terpedaya dengan pujian makhluk. Dengan pujian manusia. Berusaha. Ha, apa di antara kesan kalau betul ikhlas kita, tuan puan. Ikhlas kita adalah kita tidak menjadi patah semangat dengan kecaman dan tidak pula, tuan puan, eh, ah ha, bersemangat apabila dipuji kita bagi kita orang puji tak puji kita tetap semangat ha, jangan orang puji tak puji tuan kita tetap malas ha ini pun baik ni eh ha kalau boleh tuan puan eh orang puji tak puji tuan puan kita maintain ha, kita tetap pada uh, usaha kita yang tak henti ha ya jangan terpedaya dengan pujian makhluk last tuan puan yang kasih sekalian This is betul-betul last tuan, tuan eh iaitu berusaha membuang perasaan ria apabila muncul. Ha, sebab dia dia ada permulaan dia tahu. Start dia tadi tu cepat tepis. No way. Eh, ha, aku hanya akan lakukan ini untuk Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk siapa. Ha, buat apa aku nak buat untuk orang? Orang pun kadang-kadang tak kisah dengan apa yang aku buat. Ha, aku nak buat untuk Allah semata. Eh, okay? ha, ini tuan puan dan sekalian yang perlu kita lakukan untuk mengurangkan dan menghilangkan penyakit riak yang ada pada diri kita. Ya. Yeah? Saudara filah ni sekalian sudah pukul 11.11 11 minit pada jam saya. Saya berharap tuan puan dan kasih sekalian dapat manfaat daripada perkongsian saya ini. sebenarnya ada lagi beberapa poin daripada buku ini tapi saya cukupkan di sini perbincangan kita tentang uh, kitab Dabi Bun Namal Karangan Syekh Muhammad Zain Abidin. Kitab yang sangat baik untuk kita jadi rujukan uh, untuk memperbaiki diri kita. Saya berharap perkongsian-perkongsian kita ini uh, dapat memperbaiki diri kita, memperbaiki amalan kita zahirnya ataupun batinnya insyaAllah. Baik, tuan-tuan, puan-puan yang kasih sekalian. Terima kasih tuan-puan sudi untuk bersama dengan saya pada malam ini. Ya, maka Alhamdulillah Kak Mariani Sarbini ya, membuat ringkasan ya. Ha, belajar mengenal ikhlas betul ya ha, ya. Kemudian ada beberapa poin yang dia kongsikan dengan kita. Eh? Ya dan juga Kak Kalsum ya eh. terima kasih Kak Kalsum dan tak lupa juga Kak Rahimah ya. Nah, eh. uh, ini perkara yang membantu kita eh. dan juga sewajarnya kita nak pujian dari Allah bukan daripada manusia betul Kak hasiah eh. uh, insyaallah. Ya. Eh. Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian. terima kasih juga kepada Kak Zawiyah ya. Eh. Ha uh, jazakillah dan juga Kak uh, Asmah Omar yang bersama dengan kita pada malam ini. Dan juga Kak Intan eh. Semua. Dan Aunty Samsiah. Ya. Eh, Jazakillah khairan. Dan juga Kak Zainiah eh. Ilmu yang ditampilkan sangat bagus. Bagi membantu diri sendiri. Mencegah perasaan riak. Ya insyaAllah. Sama-sama Kak eh. Saya belajar. Dan saya berusaha untuk memperbaiki diri. Kita sama-sama belajar insyaAllah eh. Juga Kak Nuraini. Kak Tasnim. Ya. Eh, uh, MasyaAllah. Ya. Dan juga. Uh, Ajah Bashah eh. Kak Shakira, Kak Raima, good night eh. Uh, Alhamdulillah, Kak Awal. Kak Awal sihat ke? Kak sehat sihat insyaAllah eh. Uh, penjalan sangat baik untuk renungan muhasabah diri. Tak sedar satu jam berlalu eh. Uh, saya tak terasa pun eh, kita dah habis satu jam. Saya berusaha untuk tepat masa tapi ternyata ada poin-poin penting yang kalau saya tak habiskan rasa uh, tergantung eh maka saya selesaikan sampai habis. Terima kasih pada tuan puan dan sekalian yang uh, memberi masa pada saya untuk menambahnya. Uh, semoga bermanfaat bagi kita semua yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunnya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tuan-tuan, puan-puan dan kasih sekalian, uh, jangan lupa insyaAllah pada hari hari Isnin pagi, kita akan ada tadabur surah an-nahl dan uh, malamnya kalau Allah Subhanahu wa taala memberi kelapang kepada saya maka saya akan uh, ada sesi uh, bicara buku bicara santai juga dan uh, kepada tuan-tuan perempuan yang juga sudah mula mengikuti program uh, bahasa Arab Al-Quran di Aqaf saya berharap tuan-tuan dapat uh, manfaat daripada perkongsian tersebut uh, dan uh, sehingga dapat memperbaiki diri tuan-tuan eh. Okey, uh, baik. Uh, dan Kak Nabila eh. Terima kasih juga Kak Nabila eh dan juga iaitu uh, Kak Rahimah. Sharing is caring. Yes. This is what I want eh. Ini yang saya nakkan sebenarnya apa yang saya share tanda kita sama-sama caring eh. Sama-sama kita yang perbaiki diri kita. Mudah-mudahan kita sama dalam kebaikan di dunia dan sama juga di syurga nanti insyaallah amin amin ya rabbal alamin baik aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sampai jumpa insyaallah kak rubia makasih ya Okay, riak menjadikan orang jutawan fakir di akhirat. Betul ke Ustaz? Betul tu kak eh? <laughs> jutawan fakir eh? Bukan jutawan sebenarnya eh? Alhamdulillah. Baik, tuan tuan kesan. Sampai jumpa. Saya tutup ya. Ha. Jazakumullah khairan kathiran Kak Mariani. Sama-sama Kak ya. Amin-amin insyaAllah eh? Semoga semua doa kita dan harapan kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah. Jazakumullah khairan kathiran. oh